Penyok, tiup, tiup, tiup. Aiman, Aiman, tiup. Pegang, pegang, pegang. Tunggu, tunggu. Eh, belum, belum, belum. Takut okay. Tengok Leila. Leila mermaid. Oh, beri, beri. Aiman, tepi sikit. Leila, takut tengok muka Leila. Leila. Amirul. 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 We fight, we fight. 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 We ke kiri. Oh. Kiri. Aku nak kenal dengan mermaid tu. Ke kiri pusing. Dengan bibir biru. Ke kiri. Dar. Tamat, tamat.